Buletin 1.30 22 September bersama saya Hawa Rizwana Rizwan. Tajuk utama tengah hari ini. Kekosongan kerusi Parlimen Tanjung Piai, SPR keluar kenyataan esok. Jerebu, 14 penerbangan di lapangan terbang Sultan Azlan Shah Ipoh batal. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR dijangka mengeluarkan kenyataan berhubung kekosongan kerusi Parlimen Tanjung Piai Johor esok. Hal yang demikian ekoran kematian penyandang kerusi Parlimen itu, Datuk Dr. Mat Farid Mat Rafiq. Menurut pengerusinya, Datuk Azhar Azizan Harun, buat masa ini SPR tidak akan mengeluarkan sebarang kenyataan berhubung perkara itu bagi menghormati keluarga Allahyarham Datuk Dr. Mat Farid Mat Rafiq. Allahyarham Datuk Dr. Mat Farid yang memegang jawatan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri meninggal dunia di Hospital Pontian Johor pagi semalam akibat komplikasi jantung. Jenazah Allahyarham dikebumikan di tanah perkuburan Wakaf Haji Ahmad Chokoh Pontian, Johor petang semalam. Allahyarham memenangi kerusi Parlimen Tanjung Piai pada pilihan raya umum ke-14 selepas menewaskan penyandangnya Datuk Seri Wee Jack Seng dari BN dengan majoriti 524 undi. Sistem Pengurusan Indeks Pencemaran Udara Malaysia APIM setengah hari ini merekodkan 41 kawasan tidak sihat dengan satu kawasan sangat tidak sihat. Kawasan sangat tidak sihat itu ialah Sri Aman, Sarawak. Kawasan dengan IPU tidak sihat antaranya di Johan Setia yang mencatatkan bacaan 191 menghampiri tahap sangat tidak sihat. Kawasan lain ialah di Tasik dan Pegoh Ipoh, Batu Muda di Ibu Negara dan Balik Pulau, Pulau Pinang. Orang ramai dinasihatkan untuk terus mengurangkan aktiviti di luar rumah, memandangkan bacaan IPU di kebanyakan kawasan masih lagi merekodkan tahap tidak sihat. Baik, tiga daerah di Terengganu kembali mencatatkan bacaan IPU pada tahap tidak sihat selepas pulih sejak tiga hari lalu. Ia membabitkan daerah Kuala Terengganu, Kemaman dan Pakar di Dungun. Laman web portal Sistem Pengurusan Indeks Pencemaran Udara Malaysia APIMS menunjukkan Kemaman merekod IPU tertinggi iaitu 146. Ia diikuti bacaan 146 di Kuala Terengganu dan 129 di Pakar setakat jam 12:30 hari. Sementara daerah Besut mencatatkan bacaan 83. Sementara itu, 6 daripada 14 penerbangan yang dijadualkan di lapangan terbang Sultan Azlan Shah di Ipoh Perak dibatalkan pagi tadi disebabkan jerebu. Pengurusnya Muhammad Ali Osman dalam satu kenyataan berkata, penerbangan yang dibatalkan membabitkan laluan Johor Bahru Ipoh Singapura dan Singapura Ipoh Johor Bahru dari syarikat penerbangan AirAsia. Juga laluan Singapura Ipoh Singapura dari syarikat penerbangan tambang murah Singapura FlySCOOT. Pembatalan dibuat ekoran jarak penglihatan 2,000 meter setakat jam 7 pagi tadi. Keadaan berkenaan menjejaskan 747 penumpang. Bacaan IPU di kebanyakan kawasan di Perak berada pada tahap tidak sihat. Seorang bayi berusia 20 bulan maut dibunuh selepas dipukul secara kejam oleh empat remaja. Kejadian berlaku di Kampung Egang-Egang, Pulau Bumbum Sempurna, Sabah ketika ibunya meminta empat remaja berusia antara 16 dan 19 tahun untuk menjaga anaknya Muhammad Al-Suhaimi Al-Sarif ketika dia keluar dari rumah. Menurut Ketua Polis Sempurna Superintendent Sabarudin Rahmat, salah seorang remaja mula menampar bayi itu dan melemparkannya ke tilam apabila bayi itu tidak berhenti menangis. Suspek kemudian menarik bayi itu sehingga terkena besi tempat tidur berkenaan. Empat remaja terbabit adalah rakan serumah dengan ibu berkenaan. Ibu tunggal warga tempatan berusia 23 tahun hanya menyedari bayinya maut selepas pulang ke rumah sekitar tengah hari dan segera membawanya ke hospital Sempurna.
sempurna. Pemeriksaan fizikal mendapati ada kesan lebam pada bahagian pipi kanan bayi terbabit. Bayi terbabit disahkan meninggal dunia kira-kira 6 jam kemudian. Ibu bayi berkenaan membuat laporan polis kira-kira pukul 7.30 malam. Suspek, 3 warga Filipina dan seorang warga Indonesia ditangkap pada jam 9.30 malam. Kes itu disiasat sebagai membunuh. Tiga lelaki direman 4 hari sehingga Rabu ini bagi membantu siasatan kes cubaan menculik seorang remaja perempuan 15 tahun di Kampung Tok Kandang, Kanga, Perlis pagi semalam. Perintah tahanan reman dibenarkan penolong pendaftar Mahkamah Majistret Kangar. Terdahulu, semua suspek berusia 24 hingga 58 tahun itu dibawa ke mahkamah pada jam 10 pagi tadi sebelum dibawa keluar 45 minit kemudian. Penahanan ketiga-tiga suspek dilakukan di Simpang 4 ketika berada di dalam kereta semalam. Dalam kejadian 11 pagi semalam, seorang pelajar perempuan berusia 15 tahun nyaris menjadi mangsa culik selepas dia didatangi dua lelaki ketika berseorangan di halaman rumahnya. Ketua Polis Daerah Kanga, Superintendent Wari Q berkata, bertindak di atas laporan remaja itu, polis mengesan dan menahan tiga lelaki bagi membantu siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 363-511 Kanun Keseksaan. Sebuah kedai barangan terpakai dan kotak musnah dalam kebakaran di Jalan Metro Perdana Kepong, Ibu Negara malam tadi. Pusat Gerakan Operasi Kuala Lumpur berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan pada jam 9.43 malam. Seramai 35 anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat Jinjang serta bantuan dari Balai Bomba dan Penyelamat Gombak Selatan, Sri Hartamas dan Sentul dikejarkan ke tempat kejadian. Setibanya di lokasi kejadian, pihak bomba mendapati kebakaran membabitkan kedai dua tingkat dan 80% musnah. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Punca kebakaran dan jumlah kerugian masih dalam siasatan. Satu operasi bersepadu dijalankan di Pasar Borong Majlis Perbandaran Hang Tuah Jaya di Batu Berendam, Melaka awal pagi tadi dengan seramai 26 warga asing diperiksa secara rawak. Daripada jumlah itu, 4 daripadanya ditahan termasuk 2 lelaki Bangladesh dan seorang lelaki Myanmar serta seorang wanita Indonesia kerana gagal menunjukkan dokumen perjalanan yang sah. Apa yang kita laksanakan ini sebenarnya merupakan rutin dah. Jadi untuk ini merupakan operasi yang boleh dikatakan skala yang sederhana dan kita laksanakan secara berkala pada setiap tahun. Walau bagaimanapun, apa yang kita laksanakan ini pada setiap minggu kita laksanakan secara rutin. Ini bandar di skala kecil. Jadi untuk melemah tuan-tuan juga, apa yang kita laksanakan ini adalah more lebih kepada pendidikan dah. Kita nak memberi pendidikan kepada kita punya peniaga di sini supaya mereka mematuhi aspek-aspek perniagaan. Operasi yang bermula jam 6.30 pagi tadi diketuai Majlis Perbandaran Hang Tuah Jaya bersama 75 anggota terdiri daripada Jabatan Immigration, Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ, Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan serta pihak polis. Sebanyak 22 kompaun dikeluarkan atas pelbagai kesalahan sepanjang operasi berkenaan dilakukan. Sebahagian kos menguruskan pelarian yang berada di sebahagian negara perlu juga ditanggung oleh negara maju bagi membantu meringankan beban. Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin menyuarakan perkara itu dalam pertemuan dengan pihak Pertubuhan Antarabangsa mengenai Imigrasi IOM di New York, Amerika Syarikat. Tan Sri Muhyiddin menegaskan Malaysia perlu mengutamakan rakyat sendiri yang masih memerlukan bantuan kerajaan. Namun pada masa sama, terpaksa berdepan dengan isu pelarian seperti membabitkan etnik Rohingya dari Myanmar. Beliau menyarankan supaya IOM mengangkat perkara ini ke Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB supaya negara maju berkongsi dengan negara seperti Malaysia dalam soal kos. Ini bagi menyediakan kemudahan kesihatan, pendidikan dan sebagainya.
lainnya kepada golongan itu. Tan Sri Muhyiddin berkata demikian semalam di akhir lawatan kerjanya ke Washington DC dan New York. Beliau berkata IOM harus mengambil kira beban ditanggung Malaysia dalam menguruskan pendatang dan pelarian dan hakikat berbuat demikian supaya tidak dituduh sebagai negara tidak bertanggungjawab. Malaysia mempunyai sejumlah 180,000 pelarian dan bilangan itu dikatakan terus meningkat. Perkembangan antarabangsa. Di Mesir, ratusan penunjuk perasaan anti-kerajaan bertempur dengan polis selepas melakukan bantahan di bandaraya Suez. Tunjuk perasaan yang berlarutan selama dua hari berturut-turut itu bagi menentang Presiden Abdel Fattah el-Sisi. Bagaimanapun, protes bertukar ganas itu diredakan pasukan keselamatan Mesir. Mereka terpaksa menembak gas pemedih mata dan peluru hidup. Kejadian menyebabkan beberapa penunjuk perasaan cedera. Penularan tunjuk perasaan dibuat atas desakan atas talian disiarkan Muhammad Ali, ahli perniagaan Mesir yang hidup dalam buangan di Spanyol. Beliau menuduh Al-Sisi mengamalkan rasuah dan perlu ditumbangkan. Sebuah drone Israel ditembak jatuh tentera udara Rusia selepas didapati cuba melakukan serangan ke atas Syria. Menurut sumber dari Moskow, drone itu dalam perjalanan ke ruang udara menyasarkan Damaskus Khamis lalu. Bagaimanapun, drone berkenaan berjaya dikesan dan dimusnahkan. Ini adalah kali keempat tentera Rusia menghalang serangan Israel di Syria sejak Ogos lalu. Di China, semata-mata untuk mendapatkan kepuasan seks, seorang lelaki sanggup memasukkan termometer ke dalam kemaluannya. Namun, lelaki itu dikejarkan ke hospital selepas darah keluar melalui air kencingnya. Lelaki berusia 25 tahun itu terpaksa menjalani rawatan di Hospital Tongren, Shanghai. Dia mendakwa memasukkan termometer itu selama kira-kira 11 hari. Bagaimanapun, dia menjadi tidak selesa dan cuba mengeluarkan objek itu namun gagal. Sekumpulan doktor terpaksa mengambil masa 15 minit untuk mengeluarkan objek terbabit. Doktor terpaksa mengeluarkan objek yang berada dalam pundi kencing itu supaya tidak pecah dan boleh mendatangkan kesan lebih buruk. Ribuan penduduk Switzerland mengadakan bantahan pelancaran teknologi tanpa wayar 5G di negara itu. Tunjuk perasaan yang dilakukan di hadapan bangunan parlimen itu bagi menghalang pembinaan antena 5G terbabit. Penunjuk perasaan membantah berikutan radiasi elektromagnet yang dikeluarkan sistem itu mampu memberi risiko kesihatan dan alam sekitar. Monaco, negara pertama di Eropah melancarkan rangkaian telefon bimbit 5G Julai lalu berdasarkan teknologi dari China. Sementara itu, debaran saingan Piala Malaysia berterusan lagi malam ini apabila tiga lagi perlawanan dijadual berlangsung. Pertemuan terakhir kumpulan B yang sudah dua kali tertangguh antara PKN PFC dan PJC PFC diadakan malam ini yang akan menentukan satu lagi slot suku akhir bagi mengiringi Johor Darul Takzim. Dua lagi pertembungan pertama suku akhir mengambil tempat, menemukan juara bertahan Perak menentang Selangor di Ipoh, manakala Melaka United menanti kunjungan Pahang di Stadium Hang Jebat. Perlawanan akhir pertama saingan Piala Belia turut berlangsung menemukan Perbadanan Kemajuan Negeri Selangor PKN SFC dan Terengganu FC 4. Keputusan berakhir seri tanpa jaringan sekaligus peluang terbuka buat kedua-dua pasukan menuju aksi timbal balik kedua di Kuala Terengganu Sabtu depan. Pertembungan pertama penentuan juara saingan bawah 19 tahun, Piala Belia menyaksikan PKN SFC melayan kunjungan Terengganu FC 4 di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya. Kedua-dua pasukan saling mempamerkan aksi berhati-hati mengelak dibocori awal. PKN SFC lebih banyak mendominasi permainan menerusi penguasaan bola, namun ketiadaan pengudah berkesan untuk menghasilkan jaringan. Pelawat juga seakan berbahaya di dalam kotak penalti lawan, selebihnya bergelut untuk melepasi kawalan kental PKN SFC.
corak permainan keras dan agresif juga menyebabkan beberapa kali permainan terhenti gara-gara pergaduhan kecil. Namun, Mujur berjaya dikawal oleh pengadil. Keputusan berakhir 0-0, kedua-dua pasukan akan berentap semula 6 hari lagi di Stadium Ismail Nasiruddin Shah Kuala Terengganu bagi penentuan juara edisi 2019. Beralih ke kejuaraan Lumba Motosikal Asia ARRC Siri ke-6. Pelumba negara Azlan Shah Kamaruzaman membuat permulaan cemerlang dalam saingan awal kategori Asia Superbike 1000cc di Lita Antarabangsa Sepang dengan memenangi perlumbaan pertama. Azlan Shah Kamaruzaman yang mewakili pasukan 1XOX TKKR SEG Racing Team bersaingan bersama 9 pelumba lain dalam kelas utama Asia Superbike 1000cc. Azlan yang bermula dari petak kedua bijak mengatur strategi apabila menunggu sehingga ke pusingan ke-6 untuk memimpin perlumbaan. Ketika itu, Titipong Warokon yang mewakili pasukan Kawasaki Thailand Racing di cabar Apiwat Wong Dananon dari Yamaha Thailand Racing Team. Namun Azlan pantas mengambil kesempatan memintas dan mempertahankan kedudukan sehingga melintasi penamat untuk bergelar juara pusingan pertama dengan catatan 23 minit 30.254 saat. Sangat menarik sebab di awal perlumbaan ada yang terjatuh dan saya make wide and kejar balik and di awal pace, di awal race pace yang sangat tinggi daripada rider Ducati tadi. So agak bercelaru sebab saya strategi untuk savekan tayar. Pelumba berusia 35 tahun itu bakal turun dalam saingan kedua hari ini bagi melengkapkan perlumbaan siri ke-6 ARRC sebelum siri 7 dijadual berlangsung di Buriram, Thailand hujung November depan. Beralih ke perkembangan hoki Piala Razak 2019. Selepas juara bertahan Perak tewas dalam aksi pembukaan, satu lagi pasukan pilihan iaitu naib juara musim lalu, Terengganu juga tersungkur dalam aksi pembukaan selepas dikejutkan Kuala Lumpur 3-2 dalam saingan kumpulan B. Terengganu berjersi putih hitam turun selaku pasukan pilihan berbekal reputasi finalis tahun 2018 ketika menentang Kuala Lumpur di Stadium Hockey National semalam. Gawang Kuala Lumpur bocor sebaik suku kedua bermula apabila Muhammad Abid Sufian Madrusli melakukan jaringan padang. Kelebihan itu hanya bertahan selama 2 minit apabila tuan rumah menyamakan kedudukan menerusi Muhammad Chamin Muhammad Yusof juga dari gerakan padang. Minit ke-29, Terengganu kembali mendahului lawan 2-1 hasil penyudah Sharman Matki. Kuala Lumpur terus bangkit dalam dua babak selepas itu. Bermula pukulan sudut penalti yang disudahkan Muhammad Shah, Zarik Haikal, Muhammad Saiful pada minit ke-34 untuk mengikat jaringan dua sama. Sebelum Syamin sekali lagi tampil dengan jaringan pemisah kedua-dua pasukan pada penghujung perlawanan membolehkan Kuala Lumpur mengejutkan lawan dengan keputusan 3-2. Sekian paparan Buletin 1.30. Kami tinggalkan anda dengan pameran kereta rakyat yang berlangsung di Museum Negeri Terengganu. Saya Hawa Rizwana Rizwan. Assalamualaikum dan salam hormat.